Assalamualaikum, selamat datang. So hari ni aku nak pergi ke Langkawi. Saja cuti sekejap. And then this time is a solo travel sebab tak ada orang nak ikut aku. Ke last minute punya plan. Sekarang aku dekat parking yard at Selat Tinggi. Selalu memang aku buat macam ni lah. Aku parking at Selat Tinggi sehari RM5. And then aku naik YRL pergi ke KLIA lah. Okay, so ni masa aku dekat YRL KLIA Selat Tinggi. Nak ke KLIA 1. Masa ni somehow hari Sabtu. Tapi memang tak ramai orang. Masa ni awal-awal kot. So tak ada orang nak pergi Langkawi lagi. And tapi sekarang kekerapan YRL dah kurang. Sekali aku rasa jarak dia dalam 30 minit ada satu train. So korang plan lah betul-betul. Boleh pergi laman web YRL, tengok date dia, tengok time of the train. So tak adalah tunggu lama-lama kat YRL tu. It's the lullaby straight till the morning. Oh how we keep it going. So seperti yang korang tahu, memang kena buat COVID test. Masa ni awal-awal aku kena buat COVID test, buat RTK beli kat farmasi. Masa ni harga RM19.90. Tapi kalau tak salah aku, shilling price sekarang dah kurang RM16.90. Alhamdulillah, satu line means aku COVID negatif. So bolehlah fly. Untuk trip kali ni aku naik Malaysia Airlines. Aku beli last minute juga actually. Aku beli seminggu sebelum aku fly. Dan aku dapat harga RM224 pergi dan balik dengan luggage. So guys, aku memang dah lama tak naik flight. Dah 2 tahun memang excited masa naik flight Malaysia Airlines. Sorry. Aku pernah naik last year masa PKPP. Naik Asia masa tu. Tapi dia punya fight this kali ni rasa vibe dia lain sikit lah, lagi best lah. Yeah, masa ni kalau korang tengok pun flight tak penuh, tak ramai sangat pun. Adalah beberapa orang tapi tak penuh lah, it's not the full flight. Tu Penang rasanya. Enjoy guys. Oh how we keep it going. This love is only moments girl. And you know I'm carrying the world. Okay, dah sampai Langkawi, open loh tu, eh, panas. Baguslah, weather pun bagus hari ni. So without further ado, kita pergi cari makan jap. Aku tengok dia ada restoran kat Ani ni. Kita cuba pergi sana. Can I shed a tear? Can you lullaby me? Oh, so baby, can you love me? I really want that love. Dan lepas makan aku pergi check in dekat Tropical Resort Pantai Chenang. Ni kira bajet lah, harga RM90 satu hari. First night aku tidur kat sini. Ramai ke orang check in? Tak aman. Ni lama dah kan? Tu lah, ingat je tu rasa buka eh. Jalan ni dah lengang sikit tak? Ya. Jalan ni dah lengang sikit, tak banyak, tak banyak resort lah pun. Why you always so tired?
kalau pergi hujung tu tebuh pantai ya? Dan lepas check-in, aku pergi Oriental Village. Konon-konon nak naik cable car. Tapi masa aku sampai dah pukul 4.30. Rupa-rupanya pukul 5 tu dah tutup. And aku ingat pukul 5 tu last train nak naik. Rupa-rupanya pukul 5 tu memang dah tutup. Tak boleh naik. Dan orang pun akan turun daripada sana daripada pukul 5 last time. So aku pun berjalan-jalan lah menikmati Oriental Village. Tapi banyak kedai dia masih tutup lah actually. Panas weh, panas. It's the lullaby straight till the morning. Oh, how we keep it going. This love is only so just fuck me like the sad boy. Save me from all of the pain and the drama. I'm playing whisper down the lane with my problems. So first day ni aku tengok je lah cable car tu dari kejauhan. Then next aku nak pergi ke Anjung View dekat Gunung Raya. Tapi on the way aku ternampak satu pantai ni cantik. Tapi aku tak sure pantai apa. Tapi memang best lah takat gambar. Nice kan, bunyi laut mendamaikan hati yang resah. Blues pula. Well, honestly, kat sini view dia Anjung View, Gunung Raya memang cantik, memang terbaik. Aku actually aku punya mask tertinggal somewhere, aku tak tahu kat mana. Tapi sebab tak ada orang kat sini, mungkin dimaafkan lah kot. Tapi view dia memang cakap kena, subhanallah lah. Subhanallah, memang cantik. Memang hati kau tenang lah, macam pengen zikir-zikir alam ni. So, meh aku belanja sikit. Memang tak ada orang. Sebab kalau naik atas lagi, actually ada macam building, memang proper tower lah. Proper tower, so dekat situ memang memang tempat orang view lah. Tapi aku tak suka sangat bila orang ramai-ramai. So aku just being here all alone, menikmati pemandangan lah. Cantik siak. Open somebody gonna solve them. And so I lose myself in labor. Time to cry when the day's filled. Time to cry. But when the lights turn low and there's no one here, can I shed a tear? Can you lullaby me? Love my body. Lullaby me. Love my body. Ooh, so baby, can you love? Yeah, I really want. Dan malam masa dini aku boleh lepak pantai cenang, tengok orang buat show api. Tapi kat sini memang ramai lah. Tapi sebab pantai cenang luas, so still feel safe. Best guys, best. Okay, aku cerita sikit pasal Tropical Resort Langkawi ni. Hotel ni hotel bajet RM90 per malam. Yang aku tunjuk tu actually di pantai. Bilik dia sangat bersih, aku rasa untuk bujang ataupun couple, bilik bersesuaian. Toilet dia pun besar. And kat luar pula korang ada tempat nak melepak lah, kalau yang smokers tu ke ataupun nak semang-semang dengan kawan. Tapi masa ni memang murah. Tapi sekarang ni aku tengok dah harga dia dah naik RM200. Masa aku booking awal bulan 10 hari tu, harga baru RM90 per malam. Biasalah guys, orang macam ramai. If you ask me for budget, memang worth it. Recommended. Tropical Resort Langkawi, Pantai Cenang.
So hari ni dah berakhir day 1 in Langkawi. Adeh. Nampak. So hari ni dah berakhir day 1 in Langkawi. So penat jugalah sebab tadi sampai pukul 2 ni aku non-stop pergi jalan-jalan banyak tempat. First aku sampai, aku cari lunch dan aku pergi cable car and then pergi Gunung Raya dan turun makan for dinner, jalan kat Pantai Senang and then that's it. That's for night 1 lah, day 1. Mata pun dah merah, sekarang pun dah pukul 12:30 malam. So tomorrow kita aku nak pergi jalan-jalan lah. Maybe tengoklah esok nak pergi mana. Tapi memang aku nak akan pergi mangrove tour and akan pergi ke air terjun lah. Cuma tak tahu air terjun yang mana. Then petang aku nak pergi ke wildlife park nak tengok burung-burung sikit. So that's it. Jom rest. Jatuh pun. So without further ado, jom sedap. Jom rest, tidur and sama lagi. Straight till the morning. Oh, how we keep it going.